Korang boleh ingat banyak tau bila pakai clear mask stick ni. Korang tengoklah sendiri. Walaupun 4 program je, pakai banyak kali pun masih banyak lagi. Nampak gila dia nak habis. Yang suka pakai yang clear stick ni sebab dia tak messy, tak comokkan tangan, tak perlu pakai spatula. Dan yang paling penting sekali, dia travel friendly. Ni muka sebelum pakai clear mask dan ni selepas pakai clear mask. Beza banyak kan? Muka makin glowy, pori pun korang kelihatan, merah-merah pada kulit pun hilang. Kalau korang malas kan tapi nak rawat masalah breakout, rawat, pori besar, kusam, kena cuba clear mask stick ni. Confirm hidup korang akan jadi makin mudah.